Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat biskut popiah coklat. Jom kita start. Okay, first kita gulungkan kulit popiah ni. Yang ni aku guna straw lah, senang sikit. Okay, lepas tu ambil air yang dah dicampur dengan tepung gandum sikit. Yang ni aku guna tepung gandum sebab nak bagi orang kata gam tu lagi kuat lah. Okay, lepas tu kita guntingkan kita punya popiah tu kecil-kecil. Tak payah besar-besar sebab nak letak dalam paper cup. Okay, lepas tu kita pun goreng. Bila dah garing sikit, kita bawa keluar. And then kita cairkan coklat. Coklat ni depends lah nak guna Cadbury boleh, coki-coki boleh. Okay, lepas tu kita salutkan dengan popiah kita tadi. And tu sajalah. By the way, ada certain coklat dia takkan keras sangat dalam suhu bilik. So maybe korang kena makan basah macam ni, ataupun letakkan dalam peti sejuk kejap dalam 10 minit sebelum makan, barulah dia cantik. Okay, jangan lupa tambahkan nestum sikit untuk perhiasan. Ha, tu sajalah. Esok video terakhir 30 hari 30 resipi. Aku tak sabar nak rehat. Okeylah, selamat mencuba.